بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Berjumpa lagi kita pada hari ini Pada hari Sabtu jam 6.30 pagi Di dalam rancangan tak lain tak bukan Iaitu Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana apa? kerana hari ini masih lagi kita diberi peluang dan ruang untuk kita menimba ilmu insyaallah di dalam tajuk kita pada hari ini iaitu tentang tajuk tasawuf iaitu keperibadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian sekiranya terdapat sebarang persoalan ataupun kemusykilan boleh sahaja terus hubungi kami di talian 03 55690349 Ataupun terus di talian WhatsApp kami di talian 011-1233-6480. Ataupun terus di Facebook kami di tanyalah Ustaz TV3. Dan Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Tajuk ataupun topik yang akan kita kupas pada hari ini adalah berkenaan dengan tasawuf. Jadi panel yang akan mengupas tajuk ini bersama dengan saya adalah seorang ustaz yang mana merupakan senior saya dan juga ustaz yang kita sangat-sangat kenal iaitu tak lain tak bukan iaitu ustaz Nik Ahmad Farhan. Apa khabar ustaz? Alhamdulillah. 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 Sihat ya? Syukur alhamdulillah. Macam mana perjalanan ustaz daripada rumah ke sini okey? Semuanya clear alhamdulillah. alhamdulillah. Alhamdulillah Allah memudahkan. Amin amin. Jadi insya-Allah ustaz, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, kita punya tajuk saya dah bagi tahu. Jadi kita nak terus mulakan dengan mukadimah ustaz. Pembuka kata, pembuka hmm. bicara bagi penonton faham tentang tajuk kita pada hari ini. Silakan Ustaz. InsyaAllah. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salam ala habibina wa syafi'ina wa kudwatina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba yang dimuliakan moderator hebat kita Allah. segak berbaya pagi ini Da'i Fahmi yang dikasihi Allah seterusnya yang dicintai para penonton ibu ayah tuan dan puan mudah-mudahan sihat wal afiat dalam payungan cinta Allah Subhanahu wa taala. Hari ini alhamdulillah 24 Zulhijjah Pagi hujung minggu kita dipertemukan oleh Allah dalam rancangan majlis ilmu payungan sayap-sayap malaikat yang mana kita nak bincang, kita nak muzakarah hari ini berkaitan dengan tajuk apa dia? Keperibadian dia pun, Nabi. Sebagaimana pepatah Melayu ya, dan Fahmi dan para penonton, bulan dikenal dengan cahayanya. Matahari dikenal dengan pancarannya. Bintang dikenal dengan kerlipannya. Sedangkan manusia dikenal dengan keperibadiannya. Allah. Jadi hari ini bukan nak cerita tentang peribadi saya. Bukan dengan peribadi siapa-siapa. Tetapi kita nak menelusuri peribadi agung kekasih Allah. Rasul tercinta di hati kita. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita belajar tentang ilmu tasawuf, ilmu penyucian hati, insya-Allah kita semua bersihkan jiwa kita, rawat rohani. Macam mana nak meniru akhlak, gaya perilaku, attitude baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namun sebelum itu, Dah Fahmi dan para penonton, jom sama-sama kita hayati bacaan ayat suci al-Quran ini mudah-mudahan bertambah ketenangan dalam hati kita insya-Allah a'udzu Insya billahi minasyaitanirrajim <Sess> لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sadaqallahul azim mafhumnya telah datang kepada kamu seorang rasul yang mana di kalangan kamu sendiri terasa berat olehnya penderitaan yang kamu alami. Dia sangat menginginkan kebahagiaan, keselamatan bagi dirimu. Dan dia sangat mencintai orang beriman. Dan apabila mereka berpaling kepada mu, wahai Rasulullah, maka ucapkanlah, cukuplah Allah sebagai pelindungku. Tiada Tuhan, malingkan Allah. Kepada Allah, aku bertawakal. Dan dialah pemilih arash yang maha agung. Sedap penonton yang dicintai Allah. Surah At-Tawbah ayat 128-129 yang kita sama-sama dengarkan tadi. Jelas Allah ingin memperkenalkan kepada kita akan kemuliaan, kehebatan dan keagungan baginda Nabi SAW. Moga-moga setiap hari kita tambahkan cinta kita, kerinduan kita pada Nabi. Mudah-mudahan itulah sumber kebahagiaan dalam hidup ini insya-Allah. Masya-Allah, penjelasan yang sangat baik daripada ustaz kita. Jadi ustaz, tadi ustaz ada memberikan persoalan bagaimana nak mencontohi akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam. Jadi akhlak baginda ni terlalu banyak. Kalau kita nak senaraikan memang terlalu banyak. Mungkin ustaz boleh memberikan spesifikasi Uh, ...ahlak yang terbesar yang mungkin kita nampak remeh... ...tapi kita boleh contohi. Bagaimana Ustaz? Masya Allah. Okay. tabarakallah. Jadi apa yang Dain Fahmi tanyakan tadi... Mm -hmm. ...berkaitan dengan betul siapa kita nak bercakap... ...tentang Nabi SAW. Betul. Sebab terlalu banyak sunnah Nabi... ...yang mungkin orang kata kita tak mampu nak buat semuanya. Betul. Nabi sikit makan, kita sikit-sikit makan... Okay. Nabi sikit tidur, kita sikit-sikit nak tidur. Maknanya kurangnya kita berbanding akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hari ini kita nak fokus tentang bagaimana amalan-amalan yang menjadi perwatakan perindadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kita mudah untuk mencontohinya. Dan akhlak yang paling besar yang kita boleh contohi bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak lain tak bukan nabi diutuskan dengan satu tujuan innamabuiistu liutammima makarimal akhlak tidak aku diutuskan kecuali untuk mempercantikkan membaiki dan menyempurnakan akhlak itu jadi senang-senang kata hari ini kepribadian nabi kita nak cerita tentang akhlak nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana nabi bangun tidur sampailah nabi pejam mata bermunajat kepada Allah di malam hari sentiasa beramal dengan amal-amal soleh itulah yang menjamin kunci kita untuk gapai syurga Allah subhanahu wa taala kalau kita dengar azan ya dan fahami lepas azan kita dengar dan kita pun baca doa wa ba'ashul maqamal mahmudanil ladzi wa'atta ya Allah tempatkanlah baginda di makam yang terpuji adakah kita tak nak berada bersama nabi dekat makam yang terpuji itu jadi itulah yang kita nak bincangkan Apakah amalan-amalan yang insya-Allah akan menaikkan darjat kita supaya hampir ataupun betul-betul berada dekat maqam mahmudah. sebagaimana yang kita baca dalam doa kita lepas azan itu hmm, insyaallah insya jadi ustaz sebelum ustaz nak terangkan lebih lanjut lagi tentang amalan-amalan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada dua perkara yang saya rasa sangat-sangat besar iaitu sabar dan ikhlas kedua-dua ni perkara yang berbeza jadi bagaimana sabar dan ikhlas ini kita nak sinkronaiskan untuk kita ada dua-dua ni dalam diri kita. Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih, Dai Fami. Ya, Jadi hari ini betul hmm. para penonton semua lagi lagi kita di akhir zaman ini, hmm. dua perkara tadi, ikhlas serta sabar, itulah kunci untuk kita merasakan ataupun menikmati kebahagiaan dalam hidup ini. Hmm. Fasabrun jamil, sabar itu indah. Hmm bahkan dalam takbir raya kita baru-baru ni insya-Allah 10 Zulhijjah nanti nak takbir raya lagi Allah. kita sebut apa <laughs> mukhlisina lahuddin kita nak jadi orang yang ikhlas dalam bab benda-benda agama jadi kita nak kena cantumkan benda itu antara ikhlas dan sabar tak lain tak bukan cara mudah kita nak cantumkan kedua-duanya Iaitu peganglah kepada ayat Allahus Samad Allah tempat aku bergantung Bila kita betul-betul berpaut pada Allah Berharap pada Allah Banyak tawakal pada Allah Lama kelamaan Subur keikhlasan dalam hati kita Dan bila hati kita dah ikhlas Mudah-mudahan apa sahaja ujian yang datang Apa sahaja mehnah tribulasi yang datang Kita mudah kawal hati kita untuk jadi orang yang sabar dan tenang selalu dengan ujian kehidupan ini. Jadi mudah-mudahan sama-samalah kita berpaut pada cinta Allah dan juga berpegang kepada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tempat kita berpaut bergantung. Mudah-mudahan subur keikhlasan dan juga kesabaran di hati nurani kita insya-Allah. Masya-Allah. Itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Penjelasan sebab daripada Ustaz Nik Ahmad Farhan kita dan insya-Allah tuan-tuan kita nak berehat seketika kembali selepas ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala kembali semula kita di dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah sebentar tadi ustaz Nik kita sudah uh, membentangkan mukadimah sedikit tentang tajuk kita ataupun topik kita pada hari ini berkenaan dengan tasawuf kepribadian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian sekiranya terdapat sebarang persoalan ataupun kemusykilan boleh saja terus hubungi kami di talian 03 5569 0349 ataupun terus di talian WhatsApp kami di talian 011 1233 6480 ataupun terus di Facebook kami ditanyalah Ustaz TV3. Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya pun tak nak membuang masa lagi kita nak terus raikan soalan daripada para penonton kita daripada WhatsApp Ustaz. Yeah. Assalamualaikum Ustaz dan dai serta kru-kru yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Malu adalah sebahagian daripada iman. Antara kepribadian Nabi yang terserlah ialah mempunyai sifat malu. Namun sifat malu baginda bukanlah malu dengan sesama manusia. Ke arah manakah Nabi menzahirkan sifat malu tersebut? Mohon pencerahan ustaz daripada Ayah Denasi. Denasi. Terima kasih kepada saudara Ayah Denasi kerana sudi bertanyakan soalan. Bagaimana ustaz? Sifat malu ni ke arah manakah Nabi menzahirkan sifat malu ni ustaz? Masya-Allah tabarakallah. Terima kasih rakan kita yang bertanyakan soalan dan danif fahmi yang dirahmati Allah. Masya allah Jadi salah satu sifat yang baik yang boleh kita jadikan sebagai sifat yang mahmudah terpuji juga iaitu iaitu malu ataupun dalam bahasa Arabnya al-haya'. Jadi sebagaimana yang kita tahu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kata menyalurkan sifat malunya itu untuk berbuat ataupun memperlakukan perkara-perkara yang mendatangkan tak cantik pada pandangan mata di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi Nabi satu-satunya manusia yang mendapat gelaran apa ya para penonton? Rahmatal lil alamin. Jadi bila Nabi bawa rahmat, Nabi manusia yang paling agung, maka Nabi pun ada juga sifat-sifat manusia macam kita Tapi Nabi gunakan sifat malu tadi Untuk orang kata Malu untuk buat perkara-perkara Yang boleh mendatangkan fitnah Boleh mendatangkan benda-benda yang Tidak baik kepada pandangan mata orang ha, Jadi kita pun samalah Akhir-akhir zaman ini Banyak sangat orang-orang yang kadang-kadang Perasaan malunya telah terhakis bahkan lagi bahaya telah tercabut daripada hati sanubarinya Allah buat dosa viralkan lagi dosanya itu Allah. kan ha oh, jadi menyebabkan masya-Allah menconteng arang pada mukanya Isi. itu boleh tahan lagi yang tak tahan terus dapat efek kepada ahli keluarganya Allah. kerana perbuatan dosa maksiat tadi hilang perasaan malu tadi bangga dengan benda-benda dosa maksiat menyebabkan kita ini jauh dengan akhlak perilaku baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al hayau min al iman walakin fin nisa ahsan. Malu itu sebahagian daripada iman tetapi bagi seorang wanita ia terlebih baik. Ha, tengok di highlightkan wanita di situ. Ha, ini menunjukkan apa dia? Orang lelaki dan wanita sama-sama kena ada sifat malu. Kan? Yaitu malu nak buat benda maksiat malu nak buat benda-benda yang Allah tak redha. Macam mana kita tak malu sedangkan CCTV Allah sentiasa melihat, mengindra kita. Jadi kalau kita rasa Allah sedang perhatikan kita, sedangkan kita makan, rezeki Allah bagi, kita bernafas, nikmat nyawa Allah bagi, kita buat apa-apa, semua Allah bagi tiba-tiba, takkan tak ada rasa malu sifat dalam hati untuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan lelaki dan wanita kita sama-sama didik sifat malu ini ke arah yang lebih baik. Ha, jangan terlampau malu pula sampai nak tanya kebaikan pada orang pun kita tak mampu Allah. eh? nak buat benda-benda baik pun kita tak sanggup kerana malu itu tadi kan okay? jadi sama-sama kita memupuk sifat malu tadi supaya mengikut acuan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam, wa wasallam. inshaallah masyaallah itulah dia tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian didiklah ataupun pupuklah tanamkanlah sifat malu dalam diri kita siapa kita nak sombong terhadap Allah Subhanahu wa taala kerana kita ini bukan siapa-siapa jadi ustaz ya yeah. saya ada soalan ustaz tadi kita bercerita tentang kepribadian nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh wassalam. 1440 hijrah yang dahulu jadi, mungkin kita boleh imbas 1,440 hijrah yang sekarang ke hadapan. Uh, ramai masyarakat kita yang mungkin sekarang ini kalau kita lihat, kurang pendidikan moral ataupun akhlak. Hmm. Kita dah tengok banyak dengan aktiviti, mungkin ada aplikasi TikTok dan sebagainya. Ya, ya. Jadi, mungkin Ustaz boleh menerangkan apakah punca-punca menyebabkan generasi yang sekarang hmm. dan mungkin akan datang terkesan dengan semua perkara yang ada di sekeliling mereka ni yeah. ustaz. Mungkin sat terangkan. Betul ya dai fahami yeah. dan para penonton yang dikasihi Allah bi'ah yeah. bi ah, yeah. ataupun dia panggil suasana yeah. environment yeah. sangat orang kata penting dalam pembentukan peribadi seorang manusia. Yeah. Sebab itulah saya bagi contoh kalau kita nak hafaz Quran seorang-seorang yeah. kat rumah aiyo betul kan banyak gangguan tapi kalau nak mudah hafal quran pergi dekat tempat hafal quran pusat-pusat tahfiz sebab dekat sana ada environment ada suasana menyebabkan kita semangat nak hafal nak baca quran sama juga macam mana kenapa punca banyak remaja-remaji hari ni yang mana orang kata lupa kepada agama kerana dia tidak dididik dengan environment agama dia tidak diasuh dengan bi'ah suasana agama. Kan? Macam mana dia nak solat sedangkan mak ayahnya pun tidak solat kadang-kadang. Dan kenapa dia tak tutup aurat? Kerana mak ayah pun lagi dahsyat tak tutup auratnya. Allah. Kan? Dan itulah yang menyebabkan kadang-kadang lama kelamaan daripada kecil dia lihat benda itu lama kelamaan jadi habit. Kan? Jadi perilaku attitude dia bahkan hari ini ramai remaja-remaja berkiblatkan masa oh, <laughs> sekarang berkiblatkan barat <laughs> kan maknanya dia contoh amalan-amalan orang barat yang tak sesuai dengan jalur ataupun akhlak perilaku orang timur di tempat kita menyebabkan akhirnya lebih banyak ikut anasir-anasir luar berbanding apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kalau kita tengok zaman sekarang macam-macam. Orang kata ancaman psikologi pemikiran yang dibuat kepada orang Islam. Antaranya dia kata apa? Kita nak berperang, nak rosakkan remaja Islam, tak perlu angkat pedang berperang. Nak rosakkan remaja Islam kita gunakan teori 3S. 3S. Dengan 3S confirm orang Islam lagi-lagi remaja akan hanyut dengan dunia. S pertama apa dia? Ni sangat bahaya ni. Sex. Ni yang banyak hari ni masya-Allah tabarakallah. Dengan unsur S yang pertama ni kita nak sebut pun rasa ya Allah kan. Geli gelemang orang kata. Kan? Kerana S pertama ini banyak remaja-remaja hanyut. Kan? Ha, kalau buka di alam maya, sosmed kan? Social media tu tekan je, kan? Nak yang gambar pun ada, nak yang video pun ada, menyebabkan pelajar-pelajar sekolah pun buat benda-benda yang kadang-kadang menjurus kepada S yang pertama. Terlalu terdedah sahaja? Ya, terlampau banyak menyebabkan akhirnya benda itu uncontrolled, tak terkawal, Allah. sehingga yang jadi mangsanya lagi-lagi anak-anak gadis kita seterusnya menconteng arang dekat ketua ibu bapa mereka dan akhirnya mengakibatkan aplikasi besar kepada bila berlakunya sumbang mahram, lahirnya alat luar nikah dan sebagainya. Itu yang pertama. S yang kedua apa dia? Nak rosakkan orang-orang remaja-remaja songs, yakni lagu-lagu yang melalaikan. Kan? Lepas satu-satu masuk unsur-unsur yang melalaikan menyebabkan remaja kita mudah terabai dengan didikan agama. Manakala S yang ketiga Tak lain tak bukanlah sport Sukan ha, Nak rosakkan remaja Islam Salah satu cara dengan sukan Dengan sukan Sanggup buka aurat Dengan sukan Sanggup tinggal perintah-perintah Allah yang lain Menyebabkan Itulah kata mereka Nak rosakkan remaja Islam Tiga S ni Bagi saya sendiri ya, Memang menjadi ha, Memang menjadilah Apa yang dia buat itu Jadi Kitalah sebagai ibu dan ayah sebagai orang tua, sebagai alim ulama, ustaz, ustazah dan sebagainya. Kita sama-sama didik anak muda kita supaya terselamat daripada jarum-jarum tusukan fitnah ini supaya remaja-remaja kita betul-betul berkiblatkan kepada cinta Allah dan berkiblatkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana itulah baginda wa innaka la'ala khuluqin 'azhim. Dan bagi Nabi Muhammad itu akhlak yang paling teragung wallahu Jadi ustaz ustaz cerita tentang 3S set songs dan spot. Hmm. Benda ni kebanyakannya berada di dalam kelompok kehidupan di bandar. Uh, kurangnya di kampung tapi yeah. banyak di di bandar. Betul. Jadi bai'ah di kawasan bandar mungkin agak kurang sedikit sebab sangat-sangat terdedah dengan perkara-perkara hmm. begini. Jadi bagaimana untuk kita atasi ustaz? Uh, untuk uh, orang yang hidup-hidup di bandar yeah. yang sangat-sangat terdedah ini bagaimana mereka nak mulakan bai'ah salih dan salehan yeah. di tempat mereka, ustaz? Okeylah masya-Allah hmm. tabarakallah. Cantik sangat. Hmm. Apa yang danif fahami utarakan hmm. soalan pada hari ini. Hmm. Kalau kita tengok Majlis-majlis ilmu di bandar-bandar ni sekarang ni orang kata sangat-sangat meriah. Kan? Sangat-sangat meriah. Kalau dulu orang kata nak belajar-belajar agama pergi dekat kampung-kampung sebagainya. Sekarang dekat bandar masya-Allah, kuliah subuh, kuliah duha, kuliah muslimat, kuliah hasan, kuliah maghrib sampai ada buat kuliah lepas isyak pun ada. Jadi bagi yang berada di bandar-bandar nasihat saya bawalah anak-anak selalu ke rumah Allah Taala kan maknanya bila anak dah sampai umur balik ataupun dekat-dekat nak balik dan sebagainya maknanya anak itu boleh berada boleh dikawal sebagainya kita bawa dia selalu datang ke rumah Allah kita didik dia selalu berkawan dengan orang-orang soleh oh. kan sentiasa bergaul dekat rumah Allah jadi itu antara biah yang baik yang boleh dilakukan bagi orang-orang yang berada di bandar-bandar lah kan. Jadi Masya Allah Tabarakallah supaya lama kelamaan terdidik hatinya untuk selalu datang ke rumah Allah dan selalu nak beramal ibadah. Dia tengok orang baca Quran, dia pun semangat nak baca Quran mudah-mudahan. Tak pernah solat sunat tapi bila tengok orang bangun solat sunat terdidik dia nak buat benda yang sama. Masya. Sebab memang itulah bila kita nampak seseorang buat kebaikan Allah buka pintu hati kita Allah berikan taufik pada kita mudah-mudahan anak-anak generasi kita terdidik dia nak buat benda baik kan banyakkan bersedekah dekat rumah Allah beriktikaf dalam rumah Allah mudah-mudahan hati itu dipupuk sedikit demi sedikit mudah-mudahan lama kelamaan kita termasuk dalam golongan orang-orang yang disebut innama ya'muru masajidallah yakni orang-orang yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan insyaallah masyaallah itulah dia tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian tiada alasan untuk kita cakap yang ah tiada tiada baik ah di sekeliling kita sebenarnya tindakan kita ini yang membuatkan kita yang tidak adilkan baik ah tersebut jadi bagaimana untuk kita lakukan adalah kita sendiri yang melakukan ataupun memulakan first step ataupun langkah pertama untuk kita membuat ataupun menyerupakan kita membuat satu suasana baik ah saleh dan salehah untuk kita mendidik anak-anak kita. Jadi insyaallah ustaz kita ya. tak nak membuang masa lagi saya pun nak membacakan soalan seterusnya daripada para penonton kita daripada Facebook insyaallah daripada Mujahidah salehah. Assalamualaikum ustaz dan dai. Bagaimanakah kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di alam kanak-kanak dan remaja yang perlu dicontohi kanak-kanak masa kini. Bagaimana ketabahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membesar walaupun dengan keadaan anak yatim. Syukran. Terima kasih kepada saudari Mujahidah Salih kerana sudi bertanyakan soalan. Saya sesoalan yang cukup-cukup baik untuk kita kupas pada hari ini. Bagaimana kepribadian Rasulullah ketika kanak-kanak dan juga remaja, Ustaz? Ya, masya-Allah tabarakallah. Terima kasih saudari kita yang bertanyakan soalan. Jadi betul semua orang hari ini bermula dengan tiada kepada ada ha, bila dah ada tu meningkat umurnya sedikit demi sedikit. Cuma yang hebatnya bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada orang kata sebelum Nabi lahir lagi sampailah Nabi wafat semuanya berada dalam jagaan Allah Subhanahu wa taala daripada unsur-unsur yang boleh menyebabkan nabi buat benda-benda dosa. Jadi para penonton yang dikasihi Allah daripada kecil nabi yatim piatu. Bila yatim piatu maknanya dua tempat bergantung dah tak ada dalam kehidupan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab Allah nak didik Nabi daripada kecil lagi supaya bergantung kepada aku. Hmm. kan sebab anak-anak kecil memang dia bergantung pada mak ayah kan waktu kecil bangun pagi cari mak ayah kan petang-petang pun cari mak ayah nak tidur pun cari mak ayah lagi banyak berpaut pada mak ayah tapi Allah nak didik Nabi sallallahu alaihi wasallam bergantung sepenuh hati kepadanya itulah orang kata ajaran tauhid dalam keadaan kita tak sedar daripada Allah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kanak-kanak masya-Allah tabarakallah Nabi dibelah dadanya. Kan? Sebagaimana kita tahu berlaku hari ini kalau kita pergi ke Mekah antara tempat ziarah yang popular hari ini tanah tinggi Taif. dekat Taif sanalah Nabi SAW disusukan oleh Halimatus Sa'diyah. Ha, dekat sanalah juga baginda Nabi SAW dibelah dadanya. Ini belah dadanya untuk buang kotoran-kotoran, bisikan-bisikan syaitan, dibersihkan dalamannya. Jadi di situ menunjukkan zaman kanak-kanak Nabi, ni dah beza dengan kita semua. Ya, kan, jadi di situlah antara kemuliaan Nabi SAW. Wa alihi Daripada kecil lagi, Nabi dah dibersihkan dalaman hati nuraninya. Masalahnya kita hari ini zaman kanak-kanak pun dah disumbat dengan benda-benda zulumat kegelapan. kan? Budak-budak kecil pun dah pandai dah kadang-kadang buat perkara-perkara yang tidak diredai Allah Subhanahu wa taala. Kecil-kecil pun dah pandai cakap bohong dah. Allah. Ha, kecil-kecil dah pandai menipu dah. Ha, kecil-kecil dah pandai buat benda-benda yang haram bermaksiat menyebabkan hati tadi dia beri efek eh nak hmm. fahami dah para penonton kita buat dosa dengan tangan efek dia pada tangan ke pada hati pada hati. hati kita tengok maksiat dengan dosa bukan efek pada mata tapi pada hati kita maknanya daripada kecil lagi kita buat kadang-kadang benda yang mendatangkan perkara maksiat beri kesan pada hati. Sedangkan Nabi SAW daripada kecil lagi dah dibuang kotoran-kotoran hitam itu daripada hati hmm. sanubarinya. Jadi menyebabkan Masya Allah Tabarakallah Iza aznabal abdu nukitat fi qalbihi nuktatun sauda au kama qalan Nabi SAW Bila seorang itu buat satu dosa melekat satu titik hitam di hati sanubarinya tapi beza dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kecil nabi diasuh dengan penuh ketertiban, keadaban, akhlak mulia. Seterusnya dibersihkan lagi dengan penyucian hati pembedahan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Menyebabkan nabi dipelihara di sisi Allah subhanahu wa taala. Jadi nasihat saya kepada kita semua para penonton, jom sama-sama kita banyak sucikan hati bersihkan jiwa tapi jangan belah dada pula macam nabi sallallahu alaihi wasallam nabi belah dada tak apa darjat nabi kenabian mukjizat dia panggil kita tak payah belah dada cara kita nak rawat hati nurani tak lain tak bukan banyakkan mengingati Allah subhanahu Allah. wa taala ataupun dia panggil apa dia zikrullah ikan mati tanpa air hati mati tanpa zikir. Allah. Jadi mudah-mudahan kalau ikan pun mati, kalau tak ada air, begitulah. Hati kita akan mati tanpa zikir kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ada kebaikan, manfaat bagi kita semua insyaAllah. InsyaAllah. Betul tu Ustaz. Apa-apa yang kita lakukan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian semuanya kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kiralah waktu kita sakit, waktu kita diberi nikmat, waktu kita diberi ditimpa musibah, kesemuanya kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ustaz, kita nak ke soalan yang seterusnya Baik. daripada Facebook daripada Cik Puan Hajah Ramnah Haji Rahmat. Assalamualaikum ustaz dan dai. Mengapakah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberi gelaran Al-Amin oleh masyarakat Arab Quraisy sehinggakan Siti Khadijah berani menyerahkan modal yang besar kepada baginda? untuk menjalankan perniagaan. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik Puan Hajah Ramnah Haji Rahmat kerana sudi bertanyakan soalan. Bagaimana Ustaz? Apakah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW sehingga kan orang percaya kepada baginda sehingga akan memberikan modal yang besar. Kalau kita sekarang ustaz nak bagi RM1 RM2 pun kita dah susah ustaz. Ini apatah lagi modal yang sangat-sangat besar yang diberikan kepada orang untuk menjalankan perniagaan. Apakah yang dilakukan oleh Baginda ustaz? Betul masya-Allah tabarakallah. Inilah orang kata satu benda yang sangat hebat pada peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diberi gelaran al-Amin. Dalam keadaan waktu itu Rasulullah masih lagi berada pada zaman remajanya. Jadi gelaran itu tuan dan puan yang dikasihi dirahmati Allah bukan calon-calon orang yang dapat itu. Bahkan nama Muhammad itu sendiri pun tak ada pun masyarakat Arab yang bagi pada anaknya melainkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama Muhammad yang terpuji itu dah special dah. Lepas itu dengan perilaku akhlak nabi kejujuran kenapa nabi diberikan gelaran al amin yang sangat kita perlu titik beratkan namanya integriti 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 kejujuran dalam setiap perilaku yang kita buat apa yang kita cakap kita jujur dengan percakapan kita apa yang kita buat pekerjaan kita kita bertanggungjawab sepenuh hati dengan pekerjaan kita kita tak menyakiti orang lain Itulah akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebabkan orang kafir Quraisy walaupun masya-Allah tabarakallah mereka ini golongan yang orang kata sombong dengan pangkat darjatnya tapi mereka beri benda ini gelaran Al-Amin kepada seseorang yang masih lagi pada usia awal remaja. Jadi itulah yang menyebabkan lama kelamaan semua orang suka pada Nabi. Orang nak pergi berniaga jauh-jauh, suruh Nabi simpan hartanya. Ha, suruh Nabi pegang duitnya dan Nabi jaga sebaik-baiknya. Orang suruh Nabi jaga ternakan, Nabi jaga dengan sebaik-baiknya. Maknanya di situlah bila kita ikhlas dalam buat satu-satu amalan, jujur Allah jaga apa yang kita laksanakan dalam kehidupan bahkan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pengajarannya di sini apa dia? Setiap apa yang kita buat sama-sama kita pupuk nilai kejujuran, integriti, amanah itu tadi. Dan yakinlah bila kita jujur, ikhlas, amanah Allah datangkan barakah dalam rezeki kita. Hari ini kita bekerja. Macam mana kita nak dapat keberkatan dalam pekerjaan kita? Nak fahami dah para penonton. Orang kata macam mana? Kalau kerja gaji RM5,000, buatlah kerja macam gaji RM8,000. Ha, RM3,000 lagi tu Allah datang daripada sudut keberkatan rezeki. Masya Allah. Tapi kalau gaji RM5,000, buat kerja macam gaji RM2,000. Oh. Ha, di situ lah akan ada bocor sana, bocor hmm. sini, Allah tarik sana, tarik sini. Sebab kita tidak ada integriti dalam Tugas yang kita Amanah. lakukan. Amanah itu tadi. Jadi itulah akhlak Nabi SAW, cakapnya benar, perilakunya jujur... ...dan sentiasa laksanakan harapan orang. Menyebabkan Sayyidatina Khadijah RA terpaut hatinya. kan Terasakan akan kebahagiaan kalau dapat memiliki... ...insan hebat ini. Sehingga akhirnya... Malika berkahwin dan menjadi isteri pertama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi balas balik pada Khadijah kan dengan masya-Allah tabarakallah Nabi muliakan Khadijah sehingga kan berada dalam keadaan penuh kasih sayang, penuh kebahagiaan, Bahkan Sayyidatina Khadijah telah menghadiahkan enam orang zuriat kepada ya, Masya Nabi sallallahu alaihi wasallam anak pertamanya Qasim sebab tu Nabi juga digelar Abu Qasim, Qasim. kan Abul Qasim kan dapat anak pertama lelaki anak kedua ketiga keempat kelima semua perempuan lalu dapat anak keenam pun seorang lagi lelaki ha jadi dua lelaki empat perempuan semuanya lahir daripada rahim Sayyidatina Khadijah berkat daripada apa tadi integriti, integriti. kejujuran keikhlasan amanahnya sifat-sifat agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan Allah taala masukkan benih-benih kejujuran dan insya-Allah kita bergerak beribadah bekerja dengan nilai kejujuran tadi insya-Allah. Betul tu Ustaz. Pentingnya sifat integriti ataupun kejujuran sekiranya kita diberikan amanah oleh orang. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, banyak lagi persoalan yang akan kita kupas selepas ini. Kita nak berehat seketika, kita nak kita nak beristighfar seketika. Kembali selepas ini dalam rancangan tanyalah ustaz, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah kembali semula kita di dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kepada yang baru saja melihat ataupun menonton rancangan kita pada pagi ini, suka saya nak ingatkan topik kita pada hari ini adalah berkenaan dengan tasawuf yakni kepribadian nabi. Jadi sekiranya terdapat sebarang kemusykilan ataupun persoalan boleh saja terus hubungi kami di talian 0355690349 ataupun terus di WhatsApp kami di talian 01112336480 6480 ataupun terus di Facebook kami ditanyalah Ustaz TV3 dan alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian kita dah kupas beberapa persoalan daripada para penonton kita berkenaan dengan topik kita pada hari ini iaitu kepribadian Nabi dan kita tak nak membawa masa lagi kita nak teruskan dengan soalan yang seterusnya Ustaz boleh Ustaz eh? insyaallah daripada WhatsApp soalannya Assalamualaikum Da'i Fahmi dan Ustaz Farhan yang saya hormati kita semua pernah menjadi pelajar baik di sekolah mahupun universiti ataupun kolej Bagaimana kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa beliau berguru di waktu kecil. Mohon ustaz berikan pencerahan. Jazakallah daripada Afina. terima kasih kepada saudari Afina kerana sudi bertanyakan soalan ini tentang adab-adab berguru, ustaz. Ya. kita sekarang ni kita semua pun belajar daripada kecil, kita masuk sekolah, kita masuk tadika, kemudian masuk ke sekolah menengah, kemudian masuk ke IPT dan sebagainya. Jadi, bagaimana nak terapkan ah peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dan apakah peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ciri-cirinya? ketika Rasulullah berguru Ustaz. Masya-Allah tabarakallah. Dai Fahmi dan saudari Afina yang bertanyakan soalan serta para penonton yang dicintai Allah Taala. Hari ini salah satu kewajipan bagi kita. Bukan sunat tapi kata kefarduan iaitu talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu satu kefarduan bagi setiap orang Islam. Dan ada juga pepatah Arab yang menyebutkan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Belajarlah daripada buayan sampai ke liang lahat. Cuma yang kita kena renung-renungkan macam mana adab-adab kita sebagai pelajar daripada kita kecil sampailah kita dewasa. Apatah lagi nak ikut sunnah cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika waktu kecil Sebagaimana kita tahu, dia tidak belajar direct dengan ibu ayahnya. Dia banyak belajar dengan orang-orang lain. Lagi-lagi ketika mana duduk bersama Halimatus Sa'diyah dan juga ketika bersama Ummu Aiman. Jadi para penonton yang dikasihi Allah, kalau kita dapat anak, sanggup tak kita serah pada orang lain untuk jaga anak kita? Allah Maknanya kita jumpa dengan anak itu tiga bulan sekali. Oh, lama kan? Sek. Tapi itulah orang Arab. Kan? Dapat anak waktu kecil, dia tinggal hantar anak-anaknya jauh. Rumah mak Nabi dekat Mekah. Sedangkan Halimatul Sa'diah dekat Ta'if. Dua jam perjalanan baru sampai. Ha, jumpa dengan anak, Masya Allah. Mungkin sebulan sekali, mungkin dua minggu sekali. Macam itulah keadaannya. Tapi mereka dididik sedemikian rupa. Okay, dididik sedemikian rupa. Jadi pengajarannya apa dia hari ini? Salah satu benda yang kita boleh terapkan pada keluarga kita. Orang kata, hantarlah anak-anak kita. Ini satu adab, satu benda yang penting. Hantarlah anak-anak kita ke tempat-tempat yang terbaik untuk dia membina perilaku akhlak dan adabnya. Sebab kadang-kadang di rumah ni boleh, tak ada masalah cuma banyak sangat orang kata rintangannya banyak sangat benda-benda yang menyebabkan susah anak itu untuk fokus. Jadi waktu kecil anak-anak kita masih kecil, ada tempat-tempat pengajian al-Quran kita hantar. Ada tempat-tempat belajar-belajar ilmu hadis kita pergi hantar. Ada tempat-tempat yang melibatkan kuliah-kuliah kita hantar. Mudah-mudahan kita ambil semangat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi dihantar daripada kecil lagi ke tempat yang jauh semata-mata untuk dijaga dan belajar tentang akhlak-akhlak yang baik dengan persekitaran yang baik di sana. Dan ketika dewasa pula para penonton yang dikasihi dirahmati Allah guru Nabi sallallahu alaihi wasallam tak lain tak bukan guru kita semua pun adalah Allah Ta'ala. Dialah yang al-alim, yang maha agung. Betul. Cuma yang bezanya, Nabi SAW berguru bertalaki. Kan? Bertemu mata ke mata, bertemu dengan fizikal. Tak lain tak bukan, Malaikat Jibril AS. Jibril adalah Tok Guru Nabi. Eh? Kan? Tok Guru Nabi. 30 juzuk Al-Quran. Nabi sentiasa baca depan malaikat Jibril. Kan? Sebab itulah bacaan Nabi SAW yang paling tepat. Sebab Nabi berguru dengan maha guru yang sangat hebat. Kan? Da'in fahami, belajar Quran dengan saya. Mungkin ada kelemahan. Sebab saya pun manusia. kan Saya pun mungkin lidah tak berapa betul. Hajar pula da'in fahami. lagi terbolah orang kata. kan. jadi sebab kita sama-sama manusia ni ada kelemahan. Tapi Nabi belajar dengan satu makhluk yang diciptakan daripada cahaya yakni Jibril alaihissalam. Jadi bila Nabi SAW belajar dengan malaikat Jibril, Nabi jaga akhlaknya tawaduk. Jadi hari ini para pelajar semua, kita nak dapatkan ilmu keberkatan tawaduklah dengan orang yang mengajarkan ilmu kepada kita semua. Bila kita tawaduk, Allah buka pintu-pintu kefahaman dalam hati sanubari kita. Jadi kita hormat orang yang mengajarkan ilmu kepada kita. Itulah yang Nabi SAW buat kepada Malaikat Jibril AS. Kadang-kadang Jibril menyamar sebagai lelaki berpakaian putih. Dan ada waktunya Jibril datang dengan rupa yang asal. Masya Allah. Rupa asal Jibril, Nabi SAW bersabda, anna jibrila lahu sittami atijanahin qad saddal ufu jibril ini ada 600 sayap kata nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jadi pengajarannya apa tadi yang pertama hantarlah anak-anak kita ke tempat-tempat yang boleh mendidik mereka menjadi insan yang hebat satu hari nanti dan yang kedua jadilah para pelajar yang tawaduk rendah diri semangat menuntut ilmu daya terakhir ni yang sangat penting usaha keras kena ada hmm. kan usaha keras mujahadah kita wallazi jahadu fina lanahdiyan nahum subulana orang yang berusaha keras ada mujahadah pasti Allah buka jalan baginya insyaallah jadi ustaz tu. Betul -betul. kita kena ada satu pemupukan ataupun kita pupuk akhlak dalam diri kita. Sebab apa Al Imam Ghazali rahimahullah taala anhu al kata apa? Al adab qabla al ilm. Adab itu datang sebelum ilmu. Adab itu adalah pencetus kepada ilmu. Jadi didiklah hati kita supaya mempunyai akhlak-akhlak yang terpuji insya-Allah. Jadi kita ada soalan yang seterusnya daripada pemanggil insya-Allah. Hello assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dah ingin dah ustaz apa-apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Ya, Mama Nipang ni berapa lama? Ya. Masya Allah. Silakan, ay, Mama. Mama doa lah kat Ustaz-Ustaz semua dan anak-anak dan kru-kru semua panjang kat rumah. Ni, insya Allah. Amin. Amin. Insya Allah. Amin. Biiznillah. Insya Allah. Jadi, Mama apa, apa soalannya, Mama? Mama punya soalan. Mama kadang-kadang nak ikut Nabi. Tapi satu memusuhi, satu Mamu Memuamik mamu tanpa pakaian dengan makanan Nabi. Ya. Yang sunnah Nabi lain jaga anak bini ke apa semua mamu tak jaga dah. Akhlak anak Nabi semua mahu tak ambil. Lagi mana mamu nak ikut Nabi ke tak betul-betul nak ikut Nabi. Tidak ada uang ke api, ajak anak ke apa ke nak. Tapi anak mamu kadang-kadang ni -kadang, mamu biar. Betul sampai dekat. Sampai dah betak baru Mama ni tahu. Kadang-kadang tiga anak dia sempat betak-betak. Lagi juga Nabi, yang Nabi buat tu. Yang tu lah tolonglah orang kat nasihat macam mamu macam Mama lah. Tapi yeah. apa Mama punya perangai jadilah itu. So, Assalamualaikum wa warahmatullahi wa wa wabarakatuh. Wa Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih kepada Haji Mahmud Hanifah kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi Ustaz, yeah. bagaimana Ustaz? Mungkin kita telah terapkan anak kita dengan didikan hmm. Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam tapi apabila dah besar mungkin tak menjadi seperti yang diharapkan bagaimana ustaz ya. okeylah masyaallah hmm. tabarakallah terima kasih hmm. mamu Hanifah kita yang bertanyakan soalan hmm. satu luahan hati yang ikhlas so, betul says. kita semua ni tak mampu nak buat semua sunnah Nabi SAW sallallahu alaihi, wa alaihi wasallam siapa yang pernah solat tahajud rakaat pertama baca al-baqarah. Ada yang pernah buat ke? Tak pernah. Kita tahajud rakaat pertama Fatihah saja. Rakaat kedua pun Fatihah saja juga. Kan? Maknanya di situ orang kata tak ikut sunnah dah. Mm -hmm. Jadi sunnah Nabi ni terlalu luar banyak cuma alim ulama kata buat sikit-sikit tak apa. Yang penting istiqamah, istiqamah berterusan. Ha, baca Quran satu muka surat je tiap-tiap hari. Tapi tiap-tiap hari lah. Ha, bukannya satu muka sebulan sekali. Ha, kan? Maknanya macam tu lah. Ha, sedekah seringgit je. Tapi tiap-tiap hari contohnya. Jadi hari ni sunnah Nabi kita buat yang orang kata mudah bagi kita sesuai bagi kita nak buat semua sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam memang kita tak mampu Cuma dalam apa yang mampu luahkan perasaannya tadi, macam mana? Ya, kadang-kadang bagi diri kita, kita boleh ikut sunnah Nabi. Tapi dalam bab menguruskan keluarga, dalam bab tengok akhlak anak-anak remaja, kadang-kadang kita tak mampu. Sebab itulah hari ini, orang pakar motivasi sebut, sekolah pertama anak-anak adalah ribaan ibu dan ayah. Jadi ibu dan ayah kita waktu anak-anak kita masih kecil lah kita orang kata nak corakkannya ke mana kan nampak anak itu ke arah agama kita terus pupuk dia ke arah minat ke arah agama. Nah kalau dia minat benda-benda dunia pun tak ada masalah minat tapi yang penting agama tidak diabaikan. Ya, Jadi hari ini kalau anak kita dah besar masih lagi tidak mengikut akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan kita tinggalkan doa kita di dalam tahajud kita kan okay? doa kita dalam tahajud kita sentiasa memohon kepada Allah agar Allah lembutkan hati sanubari anak-anak keturunan kita bahkan kalau anak kita masih lagi remaja kanak-kanak sampaikan tok tok guru pondok kata buatlah sebagaimana waktu dia lahir Waktu lahir kita azankan di telinga anak kita. Ha, macam itulah waktu anak sedang tidur. Kita bisikkan kata-kata yang baik. Kita bisikkan azan. Bisikkan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Kita doa kepadanya. Mudah-mudahan lembut hatinya. Untuk jadi anak-anak yang qurratu a'yun. Anak yang cahaya mata. Bukannya serabut mata. Eh? Mudah-mudahan keturunan kita semuanya mendatangkan kebaikan mengikut acuan akhlak Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pegang kata-kata saya tadi, tak lain tak bukan. Kita buatlah sunnah Nabi sebanyak mungkin, istiqamah sentiasa, insya-Allah di situlah datangnya kebahagiaan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kul in kuntum tuhibbunallahi fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Jadi ayat tadi jelas Allah Taala maparkan kalau benar kita cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita follow ikut Nabi, mudah-mudahan Allah Taala menyayangi kita, mengasihi kita. Wallahu alam. Masya-Allah. Betul tu ustaz. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita nak buat senang ustaz eh? Ya. Yeah. Nak buat cukup senang. Tapi satu benda yang susah nak buat adalah kita nak istiqamah. Istiqamah ni benda yang paling susah kita nak buat. Sebab tu kepada saudara kita tadi, saudara Mamu Hanifah, mungkin dalam kita nak istiqamah ini Allah letakkan satu ujian supaya nak tengok betapa kita ini iman kita ini kuat ataupun tidak untuk menerima ujian tersebut. Jadi janganlah kita berputus asa dan sentiasalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa berdoa dan sentiasa berdoa insyaallah satu hari nanti Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kabulkan permintaan kita. Jadi insyaallah ustaz kita ya. ada soalan seterusnya daripada Facebook daripada saudari Nurul Huda Tajudin. Assalamualaikum ustaz dan dai. Bagaimanakah cara untuk kita berjihad melawan nafsu mengikut cara Rasulullah supaya kita tidak terjerumus ke arah maksiat? Mohon pencerahan. Terima kasih. Terima kasih kepada saudari Nurul Huda Tajudin kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi ustaz, bagaimana kita nak berjihad ustaz? Musuh ya. kita selain daripada syaitan adalah diri kita sendiri iaitu hawa nafsu kita hmm, sendiri ustaz. Betul. Bagaimana untuk kita jihad ustaz mengikut cara Rasulullah ustaz? Masya-Allah tabarakallah. Terima kasih saudari kita yang bertanyakan soalan. Hmm. Nafsu Salah satu fitrah yang ada dalam setiap hati sanubari manusia. Kalau tak ada nafsu, kita jadi malaikat lah. Eh, oh. kan? tak makan, tak minum, tak berjodoh, tak, tak ada perasaan apa-apa kan, tak kahwin dan sebagainya. Jadi nafsu ini baik. Cuma yang kena jaganya, hawa nafsu. Kan, nafsu ini baik, tapi yang bahayanya hawa, hawa nafsu. nafsu. Kan, pagi-pagi ini pukul 8 pagi terasa lapar nak makan. Salah ke lapar? Tak, tak salah. salah. Yang salahnya bila makan dia bahang lima pinggan. Itu <laughs> nah, tu yang jadi ikut hawa, hawa nafsu. nafsu. Jadi hari ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memiliki nafsunya. nafsunya. Sebab itulah tiga orang sahabat datang jumpa Nabi. Yang seorang tu kata aku ni tak nak kahwin. Kan? Okay? ...tak nak kahwin sepanjang hayat aku nak duduk oh, wow. dengan seorang-seorang <laughs> kan yang kedua nak puasa tapi tak nak berbuka Allah oh, wow. sepanjang hari nak puasa supaya aku ingat pada Allah dan tak nak berbuka Dan seorang lagi orang kata tak nak tidur malam setiap malam nak Ibadat. beribadat pada Allah jadi nabi jawab kepada ketiga-tiganya Masya Allah tabarakallah kan? Aku beramal ibadat dalam masa yang sama Aku pun berkahwin oh, wow. Ada isteri anak-anak Aku berpuasa Tiba waktunya Hulu wa syrabu Hatta yatabayyana lakumul khaytul abiyadu minal khaitil aswadi minal fajr Summa atim ma ilal lail Aku puasa Tapi sampai waktu masa malam Aku berbuka kan? Aku beribadat di malam hari tapi waktu tidur Nabi pun berehat, Nabi tidur. Ini jelas menunjukkan cara Nabi mengawal nafsunya tadi. Asyarakat. Kan? Jadi hari ini itu tak apalah kawal nafsu untuk buat ibadat. Uh -huh. Yang jadi masalah ni nak kawal nafsu tentang maksiat. Ha, yang ni yang kita kena betul-betul mujahadah kepada Allah. Sebab itulah caranya tak lain tak bukan. Yang pertama sentiasalah kita membaca ayat-ayat pendinding dalam hati kita sanubari kita. Bangun pagi tautkan hati kita pada Allah dahulu. Maknanya bangun pagi jangan sibuk dengan benda-benda yang lara yang lalai, jangan sibuk benda-benda yang membahagiakan hawa nafsu jangan. bangun pagi sibuk dengan hubungkan hati kita dengan Allah. Antaranya bangun pagi kita bersyahadah dan kita baca raditu billahi rabba wabil islam dinna wabi muhammadin nabiyyan wa rasula wabil qur'ani imama kita dah pasak awal pagi lagi jadi lama kelamaan kita buat macam tu orang kata kita didik diri kita tidak mudah nak buat maksiat kepada Allah subhanahu wa taala orang yang dah pasak dah kata-kata positif sejak pagi lagi masya-Allah tabarakallah Mudah-mudahan sepanjang harinya, malu dia nak buat maksiat pada Allah. Malu. Dan kalau hawa nafsu bisikkan kejahatan pun, dia tepis dengan jayanya. Sebab, daripada eh, pagi dia dah pasang dah bagaimana iltizam dia kepada Allah dan kepada Nabi SAW. Begitu juga waktu nak tidur. Ha, bila nak tidur, kita banyak tasbih pada Allah, banyak zikir pada Allah, kita kembali bersyahadah maknanya... Kita mula pagi hari dengan Allah, kita tutup malam hari dengan Allah. Maknanya di situlah yang disebutkan nafsu dan syaitan susah untuk mengganggu gugat kita supaya kita buat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita tawar untuk bermaksiat kepada Allah, insya-Allah jalan ke syurga. Allah Ta'ala buka bagi kita orang yang tidak melakukan perkara dosa. Wallah Masya Allah. Allah. Betul tu Ustaz. Itulah tuan-tuan. Kita pagi-pagi perlulah kita mulakan dengan benda yang positif. Bangun pagi kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita zikir, kita bangun, kita solat subuh, kita tahajud dan sebagainya. Kemudian kita tengok pula TV. Tengok pula rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Jadi buat tuan-tuan yang tak tengok lagi sekarang ni, buka lah tengok TV datarlah muka saya dan juga ustaz ni Farhan yang sangat-sangat handsome ni. Jadi insyaallah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita nak berehat seketika, kita nak beri seketika kembali selepas ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah kembali semula kita di dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Pejam celik pejam celik dah kita kat blok terakhir dah ustaz. Wow. Jadi kita pun tak nak membuang masa lagi ustaz. Kita nak terus ke soalan kita pada per, soalan penonton kita yang seterusnya. Yeah. Daripada Facebook insyaAllah. Daripada Cik puan Noris Pinang. Assalamualaikum ustaz dan dai. Jika disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pastinya kita akan terbayang seorang Nabi yang agung, yang dijunjung, serta seorang komander perang yang disayangi. Soalan saya, apakah di antara penerapan ciri-ciri kualiti kepimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menjadi contoh pegangan kalangan umat Islam? Mohon penjelasan Ustaz. Terima kasih kepada Cik Puan Noris daripada Penang. Terima ya. Sudi Bertanyakan soalan. Jadi Ustaz, kita mungkin boleh Uh, utarakan dua ataupun kita boleh kupas dua hmm. sudut kepimpinan mungkin ustaz boleh ceritakan berkenaan dengan sudut kepimpinan Rasulullah ketika menjadi komander perang okay. dan juga yeah. lagi satu adalah uh, kepimpinan Rasulullah menjadi seorang rasul menyampaikan risalah kepada umat Insya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam silakan subhanallah dai fahmi hmm. dan saudari kita Noris Pineng hmm. yang bertanyakan soalan hmm. tadi jadi benar dalam sejarah sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak sangat peperangan-peperangan bukan Nabi lepaskan sahabat pergi sendiri-sendiri mm -hmm. tidak bahkan Nabi sendiri yang uruskan daripada awal sampailah ke akhirnya jadi salah satu sifat wajib bagi Nabi apa dia fatanah bijaksana, bijaksana. Nabi sangat cerdas akalnya jadi ketika mengetuai peperangan, Nabi gunakan kecerdikannya untuk yang pertama susun strategi. Nah, Kalau kita jurulatih bola sepak, kan? Nak lawan final pula malam ni kan? <laughs> Jadi saya yakin dua jurulatih malam ni mencongak-congak strategi macam mana? 10 minit pertama nak main bola bawah-bawah ke nak main passing long ball? Ha. Cross. Cross kan. Ha, separuh masa kedua nak main macam mana. Itulah peranan Jullatih. Dia mainkan peranan. Dia tak payah main. Dia mencorakkan. Begitulah Nabi SAW. Dalam peperangan Nabi, tuan-tuan, Nabi pernah tak bunuh orang? Allah. Nabi pernah tak bunuh? Nabi tak pernah bunuh. Sebab Nabi ni, Masya Allah, dia ketua, komanda, leader. Dia susun strategi, beri arahan. Macam mana cara nak serang, belakang ke depan bahkan nabi rahmatan lil alamin sesekali nabi tidak membunuh manusia yang lain. Jadi nak ceritanya di sini itulah kepribadian nabi sebagai leader bijaksana dalam menyusun strategi hmm. bagi hmm. peperangan. Bahkan antara peperangan yang sangat hebat yang nabi susun strateginya iaitu ketika mana peperangan Ahzab. Dalam takbir raya kan kita baca <Sessizuk> wa hazamal ahzab, ahzab. wahda satu-satunya peperangan yang disebut dalam takbir raya perang ahzab, ahzab ataupun dipanggil perang khandak ataupun digelar dengan nama peperangan parik <Sessizuk> bayangkan tuan dan puan para penonton semua peperangan itu masya-Allah nabi buat mesyuarat macam mana kita nak perang nak bertahan kat Madinah ke nak purang kat luar Madinah ke dan sebagainya <Sessizuk> Lalu sahabat kata kita bertahan dekat Madinah. Bahkan Nabi mengambil pandangan Salman Al-Farisi yang mengatakan Kunna fil faris khondakna. Kami dulu dekat Parsi kalau perang kami gali parit. Maka Nabi dan para sahabat gunakan idea. kekuatan idea hmm. itu untuk sama-sama gali parit. Lebih kurang seminggu gali parit tuan-tuan. Dalamnya macam mana? Dalam parit itu sampaikan disebutkan masya-Allah 5 meter dalam 5 meter lebar parit itu tuan-tuan. Tinggi. Oh, 5 meter dalam ni ada dekat tiga tingkat bangunan mungkin. masya-Allah kan? Masya menyebabkan bayangkan peperangan Khandaq itu 3000 nak lawan ribu tapi akhirnya berjaya ditewaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam serta para sahabatnya. Jadi, itulah sifat Nabi sebagai pemimpin komander perang. Komander perang hmm. dia mencongak strategi, gunakan kecerdikan berpandukan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagai komander juga, Nabi ingatkan kepada orang bawahannya jangan tinggal solat malam. Masya-Allah. Jadi solat malam itu samalah kalau kita hari ini sebagai bos kan, kita hari ini sebagai ketua keluarga sebagainya, kita ingatkan anak-anak kita, orang bawahan kita banyakkan bangun malam pukul 8 sampai pukul 7. Ataupun pukul 8 pagi sampai pukul 5 petang kita kerja. Maknanya siang hari kita cari rezeki dunia malam hari bangunlah seketika 5 minit 10 minit 15 minit bermunajat kepada Allah sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ali wasallam manakala yang kedua kita pergi pada pandangan yang kedua nak cerita bagaimana kepimpinan nabi dalam menyampaikan risalah bukan dalam peperangan tak lain tak bukan kehebatan nabi adalah sentiasa berikan ataupun doakan kepada setiap umatnya Allah Nabi sentiasa buat apa-apa pun Nabi sentiasa ingatkan rindukan umatnya Nabi doakan kita semua sentiasa Allah. Kalau Nabi tak sayang pada kita buat apa Nabi naik turun 9 kali minta kurang ibadat solat dengan Allah daripada 50 kepada 5 9 kali Nabi naik turun kalau Nabi tak sayang pada kita buat apa Nabi buat macam tu Nah, bila Nabi buat sedemikian Itu tanda Nabi banyak fikir tentang umat Tidur Nabi fikir tentang umat Makan Nabi masih lagi fikir tentang umat Tapi berapa ramai umatnya hari ini Makan, tidur, buat apa-apa Lupakan baginda Nabi SAW Dan akhlak Nabi yang contoh terbaik juga Akhlak terpuji juga apa dia Mula-mula Nabi sampai dekat Madinah dalam peristiwa hijrah, Nabi pesan, Wasillatul arham wa at'imu ta'am. Jamu orang makan, hubungkan silatul rahim. Jadi Nabi dalam seorang dia menjadi pemimpin, dia nak kita semua berkasih sayang kerana Allah. Dan caranya banyak sadakah, jamu orang makan. Sebab memang bila kita beri makan pada orang, orang akan bahagia, orang akan sayang pada kita. Uh, tak percaya cuba dah fahami belanja ustaz. Allah. Insya allah seminggu ustaz bahagia kan? Uh, sampai minggu depan tersenyum kan? Insya-Allah. Ah uh, tak payah belanja mahal-mahal kan? Uh, musangking tak apa dah. Uh, maknanya apa dia? Maknanya gurau tu kan. Jadi di sini bila kita belanja orang, kongsi kebaikan manfaat pada orang, di situlah menghubungkan silaturrahim, ukhwah persaudaraan. Jadi itulah akhlak Nabi dalam perang dengan cara perang. Dalam keadaan dakwah, Nabi banyak hubungkan silaturahim. Kalau Nabi tegur pun, Nabi tegur dengan cara yang Hikmah. baik berhikmah. Contohnya Abu Zar Al-Ghifari. Abu Zar Al-Ghifari pernah memanggil Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah kan kita tahu dia daripada Habsyah, kulitnya hitam. Abu Zar pernah bergurau panggil dia panggil macam mana Bilal ya ibnu ummul aswad wahai anak mak berkulit hitam taal datang kejap dia bergurau panggil Bilal dengan anak mak berkulit hitam lalu waktu tu nabi tegur secara direct Allah tapi dengan berhikmah kan nabi tegur wallahi ya abazar innaka yattasifu bisifatil jahiliyah wahai abu zar kenapa engkau buat sedemikian itu adalah sifat orang jahiliyah ya. gelar-gelar kutuk-kutuk ha, tengok kan masya-Allah ada masa nabi tegur secara direct kan ada masa nabi tegur secara umum dan ada masa masya-Allah tabarakallah nabi tegur dengan perbuatannya supaya sahabat yang terbuat dosa tadi menghindari perkara itu jadi itulah cara nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perspektif dakwah. Masya-Allah. Betul tu ustaz. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, banyak kalau kita nak senaraikan adab-adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni terlalu banyak. Jadi bagaimana untuk kita kenakan dengan situasi dan kenakan pada tempat itu yang perlu kita belajar dan juga kita perlu contohi dalam diri kita. Jadi ustaz kita yeah. nak ke soalan yang seterusnya daripada Cik Puan Siti Norbaya. Assalamualaikum ustaz dai dan kru tanyalah ustaz. Saya ingin bertanya, Apakah contoh kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap kaum wanita? Contohnya kepada isteri baginda Siti Khadijah yang boleh menarik hatinya untuk bersuamikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik puan Siti Nur Bayah kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi, ustaz, apakah contoh kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap kaum wanita Ustaz. Ya. Maklumlah kaum wanita kita yang terlalu ramai. Betul. Zaman jahiliah dulu kaum wanita ditindas. Hmm. Jadi apa yang Nabi buat sehinggakan kaum wanita ini tertarik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah tabarakallah. Hmm. Jadi dai fahmi dan para penonton yang dikasihi Allah, hmm. betul salah satu kemuliaan apabila Islam datang, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat hmm. darjat wanita hmm. ke tempat ...yang Masya Allah sesuai dengan keadaannya. Betul, sir. Kalau daripada dulu dihina dan sebagainya. Mm -hmm. Kan, diherdik. Sampaikan kalau dapat anak perempuan malu dan sebagainya. Menindas, menanam anak perempuan. Tapi akhirnya bila Nabi SAW jadi pemimpin Islam... ...Nabi angkat golongan wanita menjadi golongan yang Masya Allah... ...menjadi tulang belakang kepada agenda dakwah Islam... Bahkan dalam setiap peperangan, wanita mesti ada yang join. Join dalam sudut apa? Jadi nurse, jururawat. Hmm. Kan? Antaranya anak Nabi Fatimah, Fatimah. radhiyallahu taala anha. Kalau Nabi pergi perang, Fatimah akan join jadi jururawat. Biasanya dia rawat tentera-tentera. Tapi dalam peperangan Uhud, Nabi SAW patah gigi, berdarah habis, jatuh dalam lubang yang dapatkan rawatan ayahnya sendiri menangis Fatimah pada waktu itu. Allah. Ini menunjukkan Nabi angkat derajat wanita tadi. Begitu juga dalam hal pentadbiran negeri dan sebagainya. Menyebabkan lama kelamaan masya-Allah memanglah orang kata bila dah orang baik kan? Handsome pula dah baik hatinya, nurani mulia peribadinya. Semua orang akan tertarik. Jangankan wanita, orang lelaki pun sayang sangat-sangat pada InsyaAllah. Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Jadi menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan isteri-isterinya dalam keadaan penuh cinta dan kasih sayang, Nabi tidak mengambil kesempatan kepada isterinya. Maknanya bila datang masuk ke rumah Nabi tak bawa masalah keluar masuk dalam rumah. Maknanya rumah itu menjadi tempat yang mawaddah warahmah sakinah. Tempat berkumpulnya kasih sayang ketenangan. Nabi tak bawa masalah masuk dalam rumahnya. Bahkan Nabi tidak akan membiarkan isterinya buat sesuatu pekerjaan tanpa dibantu olehnya. Jadi Nabi sebagai leader, ketua, Nabi sallallahu alaihi wasallam masya-Allah dia buat sendiri apa yang mampu dia lakukan. Jadi mudah-mudahan kita pun samalah hari ini anak kita ada yang perempuan, isteri kita wanita, mak kita confirm dah wanita. Jadi kita muliakan wanita kerana hebat-hebat dalam al-Quran ada juga surah An-Nisa Al Allah, kan? Tak ada surah Ar-Rijal dalam Quran. Tapi surah An-Nisa ada maknanya diabadikan sedemikian. Bahkan isteri-isteri Nabi digelar sebagai apa? An-Nabiyyu awla bil mu'mini na min anfusihim wa azwajuhu ummatuhum. Isteri-isteri Nabi adalah ibu-ibu kita semua ataupun InsyaAllah. dia panggil ummul muminin, InsyaAllah. ibu orang beriman. Siapa dia? Isteri-isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita jaga akhlak kita, muliakan wanita. Mudah-mudahan wanita pun sama menghormati dan memuliakan suami golongan lelaki. Insya Allah berada dalam. Kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, penjelasan yang sangat baik daripada ustaz. Jadi ustaz, kita pun dah sampai ke penghujung rancangan ustaz. Mungkin ustaz boleh memberikan sedikit kesimpulan tentang tajuk ataupun topik kita pada hari ini iaitu tasawuf iaitu kepribadian Nabi kita. Insya-Allah, silakan. Insya-Allah tabarakallah. Benarlah tuan dan puan, dai fahami yang dikasih Allah Taala akhlak Nabi, akhlak yang paling teragung, paling terpuji sehingga kan seorang manusia di barat yang bernama Michael Hart dia tulis dalam buku dia 100 manusia yang paling agung dalam 100-100 itu masya-Allah nombor satu diletakkan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa al dia letak nabi nombor satu? sebab antara kata-katanya walaupun Muhammad telah wafat 1400 400. tahun yang lalu tetapi hari ini jutaan manusia ...pergi ke tanah kelahirannya. Masya Allah. Kan? Walaupun Nabi dah wafat lama tapi berjuta-juta orang ziarah. pergi... ...ziarah ke Mekah, Madinah hari ini. Itulah salah satu hebatnya coverage dakwah yang dibuat... ...oleh Nabi SAW. Jadi mudah-mudahan kita sebagai umat Nabi... ...ingat bangun tidur, kita ingat pada Nabi berpakaian, ikut cara-cara sunnah Nabi menutup aurat, beribadat, mengikut acuan tata cara tertib Nabi SAW, bahkan nikah kahwin kita, perangai kita, peribadi, semuanya ikut Nabi. Jangan ikut separuh-separuh. Ha, Afatuk minu Nabi Ba'dil Kitab wa takfuru Nabi Ba'd. Ada sebahagian orang beriman, sebahagian kufur dengan ayat Quran. Mudah-mudahan kita semua menjadi umat yang mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama kita berdoa mudah-mudahan dekat kita dengan cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam insya-Allah. A'unzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, segala puji-pujian, segala keagungan adalah milikmu, Ya Allah. Ya Allah, kami rindukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun kami tak pernah menatap wajah Rasulullah. Walaupun kami tak pernah menyentuh kulit Rasulullah. Walaupun kami tak pernah bertemu Rasulullah. Tetapi engkau sampaikanlah Salam cinta kami buat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kurniakanlah syafaat Nabi kepada kami di hari akhirat di padang mahsyar nanti ya Allah. Suburkanlah iman di hati kami. Pasakkanlah keyakinan di hati nurani kami agar kami sentiasa mengagungkan kehebatan kerasulan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam serta mengamalkan sunnah-sunnah Nabi. Ya Allah, pandanglah kami dengan pandangan kasihmu. Jangan engkau pandang kami dengan pandangan kemurkaanmu. Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin amin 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 rabbil alamin maka dengan berakhir doa daripada ustaz tadi maka berakhirlah rancangan kita untuk hari ini iaitu rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Jadi Ustaz terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kami untuk mengupas topik kita pada hari ini iaitu berkenaan dengan tasawuf yakni kepribadian Nabi dan juga terima kasih kepada buat para penonton kerana sudi meluangkan masa menimba ilmu bersama dengan kita pada hari ini dan juga jangan lupa untuk saksikan rancangan ini iaitu rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru setiap hari jam 6.30 pagi Semoga kita dapat berjumpa lagi di masa akan datang Saya Da'in Fahmi Sambung amanat Nabi Perbaiki diri Jadi kita didik hati kita supaya menjadi akhlak yang terpuji Assalamualaikum Warahmatullahi taala Wabarakatuh